Macet pula. Macet jalan. Gua berai tu terbiasa tengok. Ramai gitu. Putus gendingan. Ada excitement ni. Ah, laju. Wow. Gila. Astagfirullahalazim. Ya Allah, ya Allah. Super. Mati super. Ah, ya Allah, gila ya Allah. Jauh dah. Astagfirullahalazim, ya Allah. Ya Allah, ya Allah. Kan supir. Itu nah. Ya Allah, ya Allah. Bantu, Pak. Ya. Bantu, Pak. Tolong, Pak. Ya Allah. Astagfirullah. Ini aku mau gerak balik. Pak, bantu, Pak. Tolong, Pak.